sebenarnya nak pergi ai. Ai tu sebenarnya nak pergi lain. Lah. Bisa nak tahu. Kan sudah dan dan. Hello. Tunggu ngon guru tunggu ngak tunggu. Wala ke sigi tudong budai de ba. Injay. Mau ti kurang pala ni. Oke ni. Ano man naka-register ka te? At sa taon ito wala kayo. Buto man guro siya.